Oh ikan, kemana engkau pergi? Kenapa tak makan umpan? Sungguh heran dalam hati. Ikan keke, ikan galama, ikan sepat. Oh, hari ni Assalamualaikum gang. Hari ni kita nak pergi memancing dengan adik ada lagi. Dekat seberang. Ni ingat ada. Adik ada buat video baru Adik ada channel YouTube Adik buat sendiri. Nama apa? Sama nama YouTube tu? Mama Haikal dan Mama Haikal Mancing Power. Wiyo, Haikal Mancing Power. Apa lagi cakap subscribe lah. Cakap. Ya, betul. Cakap lah cepat. Subscribe lah adik punya channel. Nanti acik tengok Apa? Haikal Mancing Power. Wah. Okey, jom ini kita layan memancing Abu Gasia, Dewa apa? Sweet fire. Okey, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini memang banyak ikan. Oh. Ya. Ada ni? Allah. Strike terus. Bukan ikan. Ada lagi ya? Oh, ada lagi. Saiz tak ni? Kalau kecil lepas ni? Lucut tak? Tak silang ikan ni. Yalah, ikan lagi pancung. Jap. Oh, ikan ada. Tak ada lah. Tak ada lah. Sekejap belah ni, adik. Oh, ikan ada lagi, adik. Mana? Ada lagi ikan. Oh, ada lagi. Ada lagi. Anik, kalau kecil lepas, Anik. Jap. Oh, okey. Ni boleh ni. Pasal ni okey Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh angkat tu tak? Ui, kuat siap. Ui, kuat dia. Tak nak naik. Patin. Saya nak beli lan 2 ekor. Tak dapat kecil je. Tak balik dia tak ciam RM3. Dia semua sekali 21 kilo. Pisah tadi timbang. 21 dia 41 47. Okey boleh ni. Tu dia buat sana. Dia buat kat tali ikan. Cepat. Ikan kena pergi belah ni. Okey, lepas. Ikan lagi. Okey, lepas aja. Yo, ikan. Pasal ni cantik ni. Apa hang korang ni? Jauh-jauh. Tak balik mancing. Mana? Mancing mana? Pasal ni boleh ni. Pasal ni mancing Berapa lagi? Orang nak ikan lah. 20 kilo. Yang ni tak kisah berapa kilo dapat. Kata besar. Dapat 20 kilo jadi. Ni nasi aku nak. Bismillahirrahmanirrahim. Ikan besar.
Strike John. Oh. Strike. Oh, kasar. Dia dah dekat, dia dah dekat. Dia dah dekat. Uish, siap lompat je. Uish, haruan syuk. Haruan. Haruan makan perut ayam. Haruan. 1,5 kilo ada ni. Haruan. Nak lepas sini? Saiz tu. Maya. Duduk je lah. Tak ada. Acik sana ada. Apakah itu? Alhamdulillah besar. Mantap lah ikan. Sini. Sini. Oh, malu kan. Wow, saya juga sama saya tadi ya. Cik. Mak sampai terkoyak mulut kau kerja ni.